Peluang agak cerah buat skuad hoki kebangsaan untuk merebut salah satu daripada dua tiket kepusingan kelayakan Suka Olimpik 2020. Senarai kumpulan bagi saingan hoki siri akhir yang akan berlangsung di Bukit Jalil April nanti menyaksikan Malaysia diundi dalam kumpulan B bersama China, Brazil dan Itali. Berdasarkan ranking semasa, Malaysia yang menduduki tangga ke-13 bolehlah dilabel sebagai pasukan pilihan untuk mara ke separuh akhir. Selain Malaysia, China, Brazil dan Itali yang diundi dalam kumpulan B, kumpulan A pula menyaksikan Kanada tampil selaku pasukan pilihan bersama Austria, Wales dan satu pasukan baru yang akan dinamakan kemudian berikutan penarikan diri Vanuatu. Malaysia dilihat mampu untuk kepelawanan akhir dengan tiket ke separuh akhir dijangka berada dalam genggaman. Menduduki ranking 13 dunia, cabaran Malaysia pastinya menerusi pasukan China yang berada di kedudukan ke-14 dunia. Manakala Brazil dan Itali masing-masing sekadar menduduki tangka ke-27 dan 32 dunia. Malaysia akan memulakan kempen pada 26 April nanti menentang wakil Amerika Selatan Brazil, diikuti rakan sebenua yang juga pasukan pencabar China sebelum bertemu Itali pada 29 April. Format kejohanan hanya juara kumpulan layak secara automatik ke separuh akhir, sementara pasukan tangga kedua dan ketiga akan bertemu secara bersilang bagi merebut dua lagi slot separuh akhir. Paling utama, dua pasukan yang mara ke perlawanan akhir akan meraih tiket ke pusingan kelayakan Suka Olimpik 2020 di Tokyo. Dalam pada itu, undian sukar diterima skuad hoki wanita negara apabila diundi dalam kumpulan A bersama pasukan ranking ke-8 dunia yang juga tuan rumah, Ireland, selain Republik Czech dan Singapura. Dengan Ireland dijangka akan meraih tempat ke separuh akhir, percaturan Malaysia semestinya perlu menduduki tangga kedua atau ketiga bagi menghidupkan peluang ke separuh akhir. Malaysian Tigers akan memulakan aksi menentang Ireland diikuti Singapura dan Republik Czech.